Selamat datang ke Teh Tarik Podcast. Terima kasih kepada penonton yang setia menunggu. Kita berapa episod sudah, geng? Sekarang episod yang ke-14. 14 lah. Tapi ini adalah episod yang special lah. Sangat special. Our first special episode. Special episode. Kau tahu, berpeluh tangan aku. Biasalah, normal lah. Ya, pasal nervous aku. So, bila dapat information about this episode kan, dia punya nervous tu lain macam. Ya. 2 hari aku buat study kan, tengok dia punya podcast apa semua. Untuk belajar So, just to get to know him before we interview him personally. Yeah, before we do the podcast with him lah. Okay, so siapa orang dia ni? Mungkin kita boleh start dengan dia punya background dulu. Iya, so mungkin kita bagi dulu hint dia punya education background and then working experience before kita introduce dia formally lah kan. Yeah, So kita punya guest ni gang untuk hari ini. in terms of dia punya education background, dia bermula dengan Sabah College, Betul lah. and then after that dia move to Victoria Institution KL ni kan? KL. Ya. Lepas tu dia ambil diploma in shipping management from London Business College, Okay. which is a very prominent college business. Yeah. And then after that, gain his bachelor in economics daripada North Staffordshire Polytechnic, UK. Okay, So dia punya education background memang sangat deep lah and very rooted into the economics. betul. Yeah. So sesuai lah dengan kita punya podcast ini tentang untuk makluman di luar sana, Teh Tarik Podcast ini adalah sebuah podcast ekonomi menjurus kepada ekonomi Sabah. Number 1 lah kan? Oh, saya pandai-pandai mengaku. Number 1 podcast Probably lah. the first, Probably the first lah. Okay, so kita akan continue lagi. So after menamatkan pelajaran dalam Bachelor in Economics from University Staffordshire Polytechnic, sekarang University Staffordshire. So beliau kembalilah ke negeri Sabah menjadi pegawai ekonomi di Kementerian Kewangan Negeri Sabah. Dan seterusnya ditempatkan dalam beberapa jawatan lah di state government lah. And then beliau menceburi dalam bidang politik. First time sebagai political secretary ataupun setpol lah dalam masa sekarang kan. Kepada Allahyarham Tun Sekaran Dandai, dan pada ketika itu adalah merupakan Menteri Tanah dan Pembangunan Koperasi. And then after that dia compete bertanding dalam general election. Dan seterusnya diangkat menjadi Timbalan Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan Federal lah, Kerajaan Persekutuan. Saya rasa bila geng sebut pasal political secretary ini, saya rasa orang sudah boleh figure out sudah. Boleh figure out kan? Boleh nampak samar-samar tapi Sama-sama, tapi dia punya background kita mesti highlight ni. Yes. Kita proceed. Selepas itu Timbalan Menteri Pertahanan. Oh, okay, Defence Minister, dan seterusnya diangkatlah promote menjadi Menteri Perdagangan Dalam Negeri dan Ehwal Pengguna Malaysia. Seterusnya Menteri Perpaduan, Kebudayaan, Kesenian dan Warisan Malaysia. Dan seterusnya jawatan kanan Menteri Pembangunan Luar Bandar. Dan sebelum mengambil langkah politik seterusnya happen in 2018, dan seterusnya Ketua Menteri Sabah ke-15. Jadi itulah kita punya guest, tidak lain dan tidak bukan Datuk Seri Panglima Shafie bin Afdal. Datuk, apa khabar Datuk? Alhamdulillah. Betul ke kami punya historical tu Datuk? Atau kami ada termiss? Ada miss sedikit. Dia penerangan Parliamentary Secretary 5 tahun di situ. Kementerian Penerangan masa itu Tan Sri Muhammad Rahmat menjadi menteri dia sebelum saya dilantik jadi Timbalan Menteri Pertahanan. Lepas itu Timbalan Menteri Perumahan. Ya, 2-3 tahun saya ingat. Ya, saya di Timbalan Menteri Perumahan. Waktu itu menterinya Ting Chupi, Setiausaha Agung MCA, dan 2 orang Timbalan Menteri. Satu saya, satu lagi Datuk Peter Chin dari Sarawak. Ya, jadi itu Alhamdulillah. Saya ingat 2000 sama ada 2000, dalam lingkungan 2000 lah di situ. Ya, pasal sepatutnya saya jadi Timbalan Menteri Dalam Negeri. Okay. Tapi adalah insiden-insiden tertentu. Lepas itu jadi Timbalan Menteri Perumahan. Dan di situ juga saya tahu macam mana keadaan sistem perumahan di peringkat pusat. Banyak masalah dari segi harga dia, dari segi kemudahan-kemudahan asas di kawasan wilayah persekutuan khususnya. Saya ingat tadi Datuk Seri mau tambah yang baru-baru ni yang hangat dalam parlimen kan. Saya berlari 100 meter.
Dia berlari 100 Ya, meter, 100 meter. tapi bukanlah 10 second. Bukan 10 second. Dia di atas 10 second, 11 point something. 11 point lah. Itu pun kira laju. Zaman Sabah College. Atletik. Sabah College, lepas itu saya juga jadi mewakili Victoria Institution mewakili sekolah-sekolah lah. Lepas itu masa saya sportman tu, untuk long jump tu Jaikal Guba. Long jump dia Jaikal Guba orang lama-lama ni. Lepas itu dong si Elron itu dia laju tu si Elron tu. Dato' Elron tu dia mewakili, saya ingat sama ada LaSalle ataupun SMK Likas. Tapi yang nombor 1 tu orang putih. Orang putih. LaSalle. Okay, LaSalle. Jadi apa tu Datuk, as of today, macam beberapa bulan ni Datuk ada jugalah masih berjogging untuk menjaga kesihatan. Well, umur berlanjut, stretching sajalah. Stretching lah. Stretch sana sini masa supaya untuk membolehkan blood circulation. Dapat kita pastikan kadang-kadang berbagai masalah. Kalau sudah usia masih muda, bukanlah tua sangat kan, belum sampai beratus tahun. Age is just a number. Okay. Okay, itu dia tadi. Sedikitlah tambahan daripada Datuk Seri itulah. Tapi masih berpeluh. Masih berpeluh. Yeah. No, because we are talking, we are interviewing, podcasting with national leader. Yeah. Someone yang spend most of his career dekat apa orang cakap corridor of power. Tapi bukan di Sabah saja. The federal level, meaning that not only he took care of the Sabah, he took care almost every states in the in Malaysia lah kan tu, which is a very huge what we call as a responsibility. Okay, betul. Jadi untuk hari ni Datuk, kalau boleh kita akan fokus kepada ekonomi saja lah kan Datuk. Inline lah dengan kami punya podcast ni yang ekonomi Sabah, tapi mungkin kita boleh pergi ke global side dulu kan Datuk. As of today, Strait of Hormuz dan escalation di dekat Middle East tu dia masih lagi berlaku, dan nampaknya macam we cannot see the end point lah. Okay, so we cannot see the end point. Jadi dia sebenarnya memberi impak kepada bukan setakat Middle East, dia juga memberi impak kepada Malaysia dan juga seterusnya Sabah. Jadi perkara yang paling menyakitkan lah untuk ekonomi negeri Malaysia ini dan juga Sabah ini, kita talk about subsidi, especially diesel dan seterusnya. Jadi saya mau tanya Datuk lah, what is your opinion on the subsidi? Adakah Datuk setuju dengan blanket subsidi ataupun targeted subsidi, ataupun Datuk ada pilih you have any other alternative ataupun option lah untuk selesaikan masalah ini Datuk? Sebenarnya kalau kita lihat daripada apa yang dibicarakan tadi berhubung kait dengan apa yang berlaku di Iran, Hormuz punya area itu, ini bukannya pertama kali. Sudah banyak kali sebenarnya berlaku tahun 70-an. Oil crisis yang ada Nigeria waktu itu, berlaku beberapa kejadian-kejadian. Tapi kesannya manusia kadang-kadang tidak belajar. Dari segi apa kesan ekonomi tempiasnya. Bukan hanya krisis minyak yang ada, peperangan yang berlaku, Perang Dunia Pertama, Perang Dunia Kedua. Bahkan juga dari segi yang berlaku masa saya jadi Ketua Menteri, iaitu COVID yang ada. Jadi tempiasnya itu cukup besar. Kadang-kadang kalau kita menerusi indeks ini, cantik indeks itu. Kadang-kadang kalau sebagai seorang ahli ekonomi dan pernah berkhidmat sebagai pegawai kerajaan negeri Sabah 10 tahun. Pegawai kerajaan, bukan hanya ahli politik, menjadi ahli ekonomi Kementerian Kewangan, pegawai kanan di Jabatan Ketua Menteri. Di situ bila saya lihat dari segi indeks ini memang tidak jelasnya itu boleh kita pakai. Kadang-kadang bank negara kan nak pakai lah. Tapi sama ada kebenaran di bawah itu berlainan. Kadang-kadang suara-suara di bawah ini sama ada seakan-akan sama dengan apa yang digambarkan. Tidak mencerminkan keadaan di masalah itu. Something is different on the ground. Something is different highlighted by kadang-kadang media yang ada dalam berita-berita cukup baik. Tapi di bawah ni membimbangkan kita. Dan pasal itu penting kepada kita dari segi ekonomi ini, kena kehidupan rakyat yang ada. Dan di antara langkah yang digunakan subsidi. Memang itu salah satu langkah
yang kita katakan diperlukan. Ya, tapi dalam pada itu juga kita kena hati-hati. Bukannya subsidi ini menjadikan negara serta tamadun manusia itu boleh maju ke depan. Kalau kita mengimbau sejarah, negara yang paling membangun maju sebelum Perang Dunia Kedua, United Kingdom. Britain, the most industrialized nation in the world. Ya, di situlah pengeluar kereta macam-macam, Rolls Royce lah, kereta yang mahal-mahal, ini yang kita katakan industrial product yang boleh dibanggakan, ya, berbanding dengan Jepun, berbanding dengan China. Orang bilang kereta daripada dahulu Jepun tahun 70-an dibuat daripada, sehingga orang gambaran dibuat daripada, orang cakap, bukan saya cakap, tin sadil lah, macam-macam. Nilai-nilai kualiti dia berbeza. Ya. Tapi pada hari ini jauh ketinggalan. Ya, negara seperti China yang menjadi sebuah negara yang diperintah oleh sistem pemerintahan politiknya komunis. Tapi dari segi amalan dia the most industrialized competitive nations dalam keadaan ekonomi kapitalism. Boleh pula dia menjadi mendahului negara-negara yang lain. Sama ada Eropah, sama ada Jepun. Keadaan apa yang membedakan itu? Ya, pasal itu kita kena belajar bagaimana sistem pentadbiran. Yang mungkin dari segi ideologi politiknya seumpama itu komunis, tapi dari segi ekonominya is the most industrialized nation yang ada. The United Kingdom, subsidi dibagi. Sehingga masa itu kita nampak, saya belajar di England, ya, tahun 80-an, social security ada. Social dapat security. 100 pound lebih tiap-tiap minggu atau tiap-tiap bulan. Ya, kadang-kadang anak-anak percuma pergi dentist, tidak perlu bayar, you know. They're making the people very dependent on the government. Dan hari ini kalau kita pergi England, siasat tanya dia apa yang berlaku di peringkat akar umbi, kau pergi lah Selfridges, kau pergi lah kedai-kedai yang lain tu, kau pergi makan sana, kau pergi hotel tempat tinggal. Where are you from? I'm from Poland. I'm from European countries, Algeria. Maknanya pekerja itu bukan lagi orang Britain. Pasal buat perbandingan, bagus social security, bagus ataupun pendapatan yang ada. Saya pernah kerja di Pizza Hut musim summer holiday. Kalau Christmas dapat double. Summer holiday lah, student kan, kita dah kerja. Lepas itu saya dapat dalam lingkungan 60 pound satu minggu, contoh kalau Christmas itu kan. Lepas itu budak-budak daripada England itu tidak perlu kerja. Pasal apa? Dia dapat social security 100 pound lebih. Muhammad, why you working so hard? You know, I don't have to work hard like you guys. I got 100 pound plus waktu itulah. Jadi keadaan ini kadang-kadang tidak menyedari kalau kita kerja bukan hanya gaji yang perlu kita perolehi, tapi pengalaman. Macam mana memasak pizza spaghetti bolognese? Spaghetti bolognese diukurnya macam mana, minyak yang perlu tepung diadunkan untuk bolehkan supaya ada thick dough, ada thin dough. Pizza itu ada dua itu, satu yang tebal, satu yang nipis. Ya, macam mana campuran tomato sauce, macam mana kita minyak yang perlu diadunkan. Knowledge. Kalau kita bekerja, pengalaman, ya, ilmu yang kita perolehi jauh bernilai daripada hanya gaji yang kita dapat itu. Pasal itu kadang-kadang bila society tidak mempunyai pengalaman, empowerment of labor, human capital, merupakan di antara faktor membolehkan sebuah negara boleh maju ke depan. Oleh kerana kenapa kita sebuah negara yang membangun. Dahulu Malaysia menjadi developing nation yang most notable one. Saya pergi Tanzania waktu saya jadi chairman Commonwealth Parliament seluruh dunia 3 tahun. Saya ada pejabat di England. Lepas itu saya pergi Tanzania, jumpa dengan Presiden Tanzania. Itu gambarnya itu. I see. Okay. Jadi dia tanya saya, bila saya pergi Tanzania, Mr. Chairman, I just want to know, Malaysia is a very good example for developing nations, progressing quite well. Itu tahun 90-an. And lepas itu dia bilang, what is the secret behind it? Well, saya maklumkan bukan hanya kita mempunyai kepimpinan yang mempunyai visi dia,
tapi human capital yang ada. Pasal Malaysia ni mempunyai tenaga manusia yang bukan hanya boleh bicara dalam bahasa Inggeris, boleh tentang kadang-kadang berbanding dengan banyak negara-negara di peringkat awal, sama ada Thailand, sama ada Vietnam. Vietnam belum lagi timbul sebagai sebuah industrial country, tapi bila kita nampak keadaan itu, kita menjadi very developing nations, very aggressive, very active. Contoh yang lain, resourceful, human capital yang ada. Pasal itu penting bagi sebuah negara itu, human capital yang ada ini menjadikan kita insan manusia yang kita katakan a developed society. Subsidi ini boleh, tapi kadang-kadang persoalan subsidi ini seumpama anak. Kalau anak itu bergantung dengan bapa daripada mula dilahirkan, tidak apa. Dia perlukan susu, dia perlukan makan, pasal dia belum ada ilmu. Tidak ada lagi ilmu pengetahuan. Tapi ada batasan dia. There's a limit. Itu yang dia katakan selective subsidi. Atau targeted subsidi. Kena target subsidi dia. Jangan tidak target subsidi. Kalau kita tidak target subsidi, you're creating a society very dependent. Tidak apa, ada kerajaan. Pasal apa? Kerajaan perlukan undi kita. Kalau dia tidak bagi saya subsidi, undi tidak dapat. Dan kadang-kadang kita juga selaku pemerintah memikirkan kita mau kekal jadi kerajaan. Jadi macam mana untuk mengimbanginya itu? Mengekalkan kerajaan, mengekalkan ekonomi yang begitu kompetitif. Very delicate. Memerlukan pertimbangan yang cukup mendalam untuk menyelami bagaimana keadaan-keadaan yang berlaku di negara Malaysia ini. Tapi kita ada kompleksiti dia lagi. Kan? Kadang-kadang mungkin keadaan ekonomi itu menjadi perhitungan kita menjadi pemerintah, kena suburnya. Tapi kadang-kadang dalam konteks Sabah dan dengan Sarawak ini juga ada perjanjian 63. Contohnya, jadi kompleksnya itu hak, dia bilang. Kadang-kadang bertembung, itu yang kadang-kadang political dynamic, ya, macam mana kita nak mengatur dia supaya hak dia, hak saya selaku anak, kau bapa itu, umpama itu, hak saya selaku isteri, kau suami, nafkah. Dalam Islam sudah ada hukumnya itu. Tapi berapa itu? Kita tidak boleh bergantung. Hari ini dah berubah keadaan dia. Bapa ada yang bekerja, ada yang istrinya pula yang bekerja. Sistem keadaan berubah-ubah. Ya, walaupun kita tahu hak dia sebagai seorang insan manusia. Dalam konteks yang besar sebagai sebuah negara, sehingga yang penting kepada kita subsidi very targeted guna, targeted area, ya, produk. Pasal itu dalam kita mentadbir, masa saya jadi menteri dalam perdagangan dan negeri, kita lakukan perkenalkan beberapa selective control items. Apa control item ni? Mana yang rakyat selalu beli, keperluan dia seharian, berasnya, gulanya, minyaknya, tepungnya, ayamnya, telurnya, kita kontrol. Tapi kita tidak boleh kontrol sepanjang tahun, bermusim. Kadang-kadang ini, kalau kita kontrol sepanjang tahun, macam mana pula industri boleh maju ke depan? Harga ini meningkat. Contoh macam pada saat sekarang ini kita tahu, dalam keadaan dunia yang berperang, kapal tidak boleh berjalan. Lepas itu harga barang meningkat, wheat yang kita import, makanan ayam, kan, fertilizer, baja yang kita ni, lepas itu bukan setakat baja, bahkan juga dari segi racun itu kita import. Pasal kita tidak ada kepakaran dalam membuat baja-baja yang boleh digunakan. Ya, pasal kadang-kadang kita tidak tahu baja ini bukan hanya ni baja. Ada kelapa sawit, ada baja untuk daun, ada baja untuk dia punya buah, ada baja untuk dia punya akar dia. Kadang-kadang kalau tidak mendalami itu, kadang-kadang ini baja, satu baja saja. Tidak payah. Orang tidak tahu pasal itu. Kadang-kadang dong tanam kelapa sawit satu baja saja. Baja apa itu? Dia tidak tahu baja untuk buahnya, untuk daunnya, untuk. Kadang-kadang kalau kita limpas jalan ke Luburaya, setengah-setengah tu, dia punya kelapa sawit lurus. Lepas itu dia punya daun cukup hijau, cukup subur. Tapi limpas ke satu ladang pula, lain pula. Ya, pasal kadang-kadang dia punya kelapa sawit dia cenderung. Pasal apa? Banyak di Sarawak itu macam begitu. Pasal apa? Pasal di Sarawak dia punya tanah gambut. Jadi kalau kita tanahnya tidak subur, kita kena treat dia tanah ini. So Datuk Seri, tadi Datuk Seri ada sebut pasal targeted subsidies lah.
dan ada juga pihak di luar sana yang bercakap tentang keperluan Sabah untuk ada dia punya specific subsidies macam untuk petrol dan diesel dan juga barangan-barangan keperluan yang lain lah. So dalam konteks Sabah ni kan Dato' Sri, kita ada capacity kah sebagai sebuah negeri untuk implement kita punya some sort of subsidy mechanism sendiri untuk cushion this kenaikan harga barang dan sebagainya ni? Kita sebenarnya kena meneliti bila kita sebelum kita bagi itu targeted subsidi, kesan dia tu besar. Mungkin kita menyenangkan hati orang yang boleh kena murah harga telur, murah harga tunggas, murah harga minyak. Tapi kesannya meningkat itu. Kadang-kadang tempiasnya itu bukan hanya dalam negara, externalities. Kadang-kadang ada telur kita, kalau telur ini murah ataupun minyaknya murah, tunggasnya boleh sampai ke Indonesia, tunggasnya boleh sampai ke Filipina. Betul. Minyaknya, Leakages. pasal apa? Diesel di sini murah. Ada diesel dulu, saya pernah tangkap masa saya dalam Menteri Dalam Perdagangan Negeri. Satu kapal itu muatkan diesel daripada Labuan sampai ke Port Kelang. Pasal murah di sini kan. Jadi enforcement itu kena ada. Jadi kita kena itu yang masa KPDN KK ada tindakan penguat kuasa di situ. Tapi bukan senang. Kena belanja duit untuk kita katakan bahawa ialah enforcement officer turun ke bawah, dia naik jalan raya, nak allowance sana, allowance sini. Peralatan yang perlu kita tingkatkan untuk membeli macam mana, memantau CCTV, keadaan-keadaan ini. Kadang-kadang kalau kita campur semua belanja, kos untuk menampung enforcement ini dan kos untuk kita subsidi ini, baik kita jangan bagi subsidi. Sebab ialah ada juga yang bilang bila harga minyak tu naik, dia jangkakanlah yang state pun akan ada return yang naik sebab sebahagian daripada revenue of the states came from this pengeluaran dan penjualan hasil minyak ni. So dia kata whatever it is, the state should also find ways on how they can lessen the burden of kita punya rakyat lah. Dan ada juga yang cadangkan tentang cash transfer ni. So kalau Dato' Sri macam mana? Ini is it macam a good alternative kepada subsidi dia kena ataupun mendalam lagi dia. should be? Pasal apa? Kalau kita bagi cash, adakah duit itu dipakai untuk menentukan keperluannya? Contohnya, kalau harga minyak itu kita tingkatkan, kosnya itu kepada pengangkutan contoh. Kosnya itu kepada industri. Tapi bagaimana kita memastikan supaya kos harga kapal terbang, harga public transport, harga industri ini tidak ditransfernya kepada end user, consumer. Ya, tidak dibebankannya kepada pengguna-pengguna yang ada oleh kena mungkin biskutnya harganya dahulu RM5, oleh kena harga minyak dan kos elektriknya, kos untuk pengangkutannya meningkat. Kadang-kadang kita tidak lihat dari bukan hanya targeted subsidi yang ada, tapi bagaimana kita boleh membantu supaya syarikat kilang itu. Ya, contohnya macam airline. Saya bagi contoh airline saja satu. Asia sekarang sudah meningkat harganya. Tiket mau pergi Tawau sampai kadang-kadang sampai 1,000. Walhal dulu ya musim peak dia. Ya, berapa ratus saja, 200-300 saja. Ya, kadang-kadang meningkat harganya, harga minyak kapal terbang. Tapi kita sedar dan tahu untuk mengurangkan bebanannya itu pendaratan fee ada. Sambung ke bridge ada. Cukai kita kenakan kepada syarikat-syarikat penerbangan. Kilang-kilang yang mengeluarkan contoh macam biskut yang ada. Macam mana kita boleh kurangkan harga elektrik yang ada? Ya. Dan meningkat. Ini Sabah 15%. Sudah pasti syarikat itu tidak boleh menampungnya. Jadi the only way kesannya itu dia serahkan kepada pengguna. Jadi setiap apa kilang yang keluarkan biskutnya itu harganya dahulu mungkin RM5, jadi sekarang sudah RM10. Jadi macam mana kita nak kurangkan itu supaya bebanan kepada end user boleh mengekalkan mungkin tidak ada RM5, mengurangkan kos pengeluaran itu
cukai yang kerajaan kenakan kepada syarikat, ya, elektrik yang dikenakan kepada syarikat, minyak yang dikenakan kepada syarikat ini, ya. Mungkin kalau kita belanja seperti yang saya katakan tadi itu, berjuta duit, ya. Dulu kita bagi cash, sekarang ada yang tidak bagi cash, kita bagi rahmah. Rahmah saya ingat tahun ini 15 bilion, last year 13 bilion subsidi yang ada, ya, cukup besar, ya. Tapi ada kebaikan dia oleh kerana mungkin harga barang itu tidak meningkat. Yang untungnya supermarket, ya. Tapi dari sebenarnya kesan harga barang tu masih dalam keadaan yang kita katakan mampu oleh kerana dikawal harganya itu. Tapi syarikat itu bagaimana keadaan dia kalau kita bantu daripada pengeluaran dia, kan? Daripada kilang-kilang ini seperti yang saya sebutkan, dia punya elektrik banyak itu. Tapi we have to get the detail in a micro. Kalau makro ekonomi lain sikit lah. Tedious job, orang bilang banyak kerja. Tapi kesannya itu untuk kita tidak bebankan. Satu dari segi penyeludupan, satu dari segi holding, penyimpanan, satu itu dari segi kita kadang-kadang macam mana kita punya produk ini very competitive. Ya, kita kena market forces. Kalau sebagai ahli ekonomi ini, kita selalu percaya market forces must prevail. Ya, pasaran itu tentu menentukan harga berapa, dia punya pengeluaran berapa. Tapi bagaimana keupayaan orang kampung yang tidak ada kerja, yang tidak ada duit untuk membeli barang ini? Mungkin barang itu kalau kita tolong kilang, kalau kita tolong itu kurangkan harga minyak, harga tidak ada subsidi minyak yang ada, diesel yang ada, tidak banyak penyeludupan, kita imbangi dia. Tapi dalam pada itu yang tidak ada kerja ini, macam mana dia mau beli barang ini? Itu yang kena ada dari segi job opportunity yang ada ini, purchasing power yang ada. Kalau dahulu harga kopi satu gelas 70 sen, sekarang ini RM3. RM10 pun ada. RM10. Jadi macam mana itu? Itu yang kadang-kadang itu kena 1 jam bagi lecture. Oh iya, boleh. Macam mana untuk mentadbir mengurusnya dengan baik itu, but it's very delicate, ya. Saya tahu rahmah itu ada kesannya, tapi saya ingat it's not sustainable. Pasal macam mana pula kerajaan boleh belanja untuk rahmah 15 bilion? Hasil dari mana ini? Di mana kerajaan dapat? Kalau kita kurangkan cukai, kita kurangkan, jadi masalah ini. Jadi kalau kita naikkan cukai supaya kita ada duit untuk belanja rahmah itu, syarikat akan susah juga, you know? Sekarang pun banyak sudah syarikat yang komplain pasal cukai sana, cukai sini meningkat. Tapi kalau mereka tidak boleh sustain, mungkin syarikat itu akan tutup. Bila tutup, bukan setakat company itu jatuh bankrupt, tapi unemployment kesannya juga cukup besar. It's not easy for us. Itu yang kadang-kadang gambaran diberikan ini berlainan apa yang dibawa itu. Okey Datuk, saya mau chip in kan Datuk, untuk sambung lah kan Datuk. Kalau kita naikkan cukai, orang akan marahlah, syarikat marah apa kan. Jadi apa yang kerajaan hari ini ambil tindakan adalah potong bajet untuk tampung ni perbelanjaan subsidi lah. Pasal as far as I remember, sebelum ini perbelanjaan bajet subsidi untuk minyak 700 juta. Tapi oleh kerana kenaikan harga minyak ni, dia zoom terus pergi, I think about 53.8 billion for 1 year. And then dijangka akan lebih daripada itulah. Jadi one of the way is they suggest to cut the budget from kesihatan dan juga KPT. So, tapi bila kita cut budget kan, dia akan ada kesan kepada pertumbuhan ekonomi pula. Jadi macam mana tu Dato'? Because you are part of the government. Ya, memang kita tahu dia kesannya ada. Tapi dalam pada itu, kita kena menyelidik, mengkaji, adakah perbelanjaan ini berpatutan ataupun tidak. Bayangkan, belanjawan tahun lalu kita belanja 450 bilion. Tahun ini kita belanjawan 470 bilion. Tapi kadang-kadang orang tanya di bawah, mana duit ini ya? Kan? Besar juga duit ini. Ya, kadang-kadang orang tanya, dulu 200 bilion, tapi Lebuh Raya ada. KLCC ada kan?
belanja itu. Jadi dulu si Najib dekat 300 bilion tapi kereta api ada. Contohnya, ya. Jadi ini kena gambaran dia macam mana ini. Jadi saya bukan kita boleh baik penyelarasan itu langkah yang baik. Jangan ada ketirisan ya. Kadang-kadang kita di peringkat pelaksanaan banyak ketirisan. Saya sudah bahaskan di parlimen bukan hanya di parlimen, Dewan Undangan Negeri. Bayangkanlah PEN Borneo hari ini. Kan? Sudah berapa bilion kita belanja ini? Banyak berapa bilion. Bayangkan di Sarawak sudah peringkat kedua PEN Borneo. Peringkat satu sudah siap. Jalan raya mereka sudah siap. Tapi kita ni masih belum. Kalau kau pergi Kimani sampai Sipitang, jalannya itu ya Rabbi. Kan? Masakan dia mengambil masa 5 tahun buat jalan raya itu. Sudah berapa tahun jalan raya itu tidak siap-siap. Digambarkan 2018 akan siap. Jadi pemotongan itu ada ketika dia diperlukan. Kita faham. Tapi we must be very selective. Mana keutamaan dia? Ya? Kemungkinan kalau dari segi kesihatan sudah pasti ini akan menjadi masalah. Kerana kita tahu perlu dalam keadaan cuaca yang berubah. Climate change. Musim panas, penyakit kulit banyak. Banyak minum air pun kadang-kadang harganya bagaimana kan? Di Sabah ni kurang air kita. Jadi macam mana? Mau bergantung dengan mineral water, mahal itu mineral water. Jadi kena memikir itu macam mana keadaan dia. Cuaca yang berubah, keadaan manusia, adaptability. Bagaimana kesihatan ubat yang ada. Ya, pasal itu saya beritahu untuk mengurangkan ubat ini, kosnya pasal kita import. Pembekal utama di Malaysia Pamaniaga. Dia import daripada banyak negara luar. Lepas itu yang antar lagi-lagi sekarang harga diesel sudah meningkat, harga kapal transportation meningkat, harga ubat pun meningkat. Bila harga ubat meningkat, orang sakit lagi banyak. Jadi adakah mereka mampu ataupun tidak? Jadi kita kurangkan harga budget untuk kesihatan itu. How do you do that? Itu yang saya dari awal masa kita jadi kerajaan dulu memang ada dalam rancangan saya untuk membolehkan supaya kita keluarkan ubat generik medicine. Di Melaka sudah ada kilang generic medicine. Panadol bukan kita import, kita keluarkan dari Sabah. Di Negeri Sembilan di Melaka ada ubat yang mereka keluarkan, itu yang kita gunakan. Kalau di negeri-negeri lain boleh ada kilang untuk ubat, masakan Sabah tidak boleh buat kilang untuk mengurangkan kos pengangkutan dari Semenanjung sampai ke Sabah. Kan? Jadi ini di antara langkah, how do you reduce the cost? Macam mana kita kurangkan harga supaya bebanan ini? Tapi kita nakkan supaya availability. Kan? Dalam keadaan mungkin pelabuhan terkandas sikit di Port Kelang, delay lah pula. Barang itu sampai, ubat tidak sampai. Pasal ekonomi dunia, minyak. Tapi kalau kilang tu ada di Sabah, kita tidak perlu kapal pun tunggu. Bayangkan implikasi dia cukup besar. Implikasi dia sebagai seorang manusia, kalau kita lihat, kita selaku kerajaan harus melihat semua sudut yang ada. Ya, bukan hanya anaknya perlu gunting rambut, anaknya perlu pakai kasut, pakai baju, ya, seumpama itu. Maknanya kita selaku kerajaan perlu melihat dari segi a very comprehensive kind of approach. Be very meticulous. Pasal itu bila kita jadi kerajaan, masa COVID contohnya, saya tidak tunggu Kuala Lumpur bagi ubat. Kita communicate dengan China. KJ Menteri Kesihatan. Saya tidak tunggu untuk supaya mask dibagi. Saya beli dari China mask. Circulate semua di mana? Sekolah, hospital, public. Di mana rakyat selalu datang, mask itu kita edarkan. Bagi percuma. Saya bagi kementerian mana? 9 kementerian. Kementerian mana yang saya bagi? 1 juta satu. Polis, tentera, kesihatan, pendidikan. Pasal apa? Mereka ni frontliners. Saya tidak mau cikgu-cikgu, lecturer-lecturer nanti besok. Diorang bagi pengajaran pula macam mana budak. Takkan selama COVID tidak boleh pergi sekolah. Peperiksaan SPM sudah ditentukan bila dia. Ya kan? Sekolah rendah bila dia. Universiti bila dia. Jadi kita in times of trouble. Jangan tunggu sampai dia datang. But kita mesti mempunyai prasarana yang sedia ada untuk cuba berhadapan seperti yang saya nyatakan dengan berbagai krisis. Krisis 73, oil krisis sudah ada. Ini hangus daripada Iran pula. Berapa lama ini? Dia lama.
kesan dia lebih teruk daripada COVID. Pasal apa? Kalau dalam bidang ekonomi, masa COVID, duit ada. Dah bergerak pun. Tidak bergerak duit. Pasal tidak boleh pergi bank. Kalaupun kau pergi bank, kau keluarkan duitmu RM1,000, kedai tutup. Kan? Jadi kau tidak boleh belanja. Jadi kapal terbang pun tidak terbang. Tapi hotel kosong. Pasal tidak ada pelancong. Dan pasal ekonomis, kita kena lihat bagaimana. Jadi pasal itu kita katakan bahawa bila itu berlaku, caranya saya sediakan RM600 juta untuk bakul makanan. Entah. Bagi di Sabah, bagi orang Sabah di Sarawak, bagi orang Sabah di Semenanjung. Cuma bakul makanan. Mana-mana Sabahan yang kerja di kilang pasal lockdown. Darurat kan. Kedai tidak. Jadi macam mana orang Sabah mau makan ini? Kan? Jadi itu 600 juta saya persediakan untuk membolehkan. Ini bukannya subsidi kita katakan, tapi ini bantuan. Seakan-akan subsidi, tapi bersifat sementara. Kita tidak boleh sustain. Pasal saya tahu COVID itu bukannya terus kekal. Ya, sudah ada vaksin, kita boleh atasinya. Tapi dalam pada itu, keutamaan-keutamaan. Jadi keutamaan ini, kerajaan kurangkan subsidi, bantuan keuangan, mungkin untuk kesihatan, mungkin untuk pendidikan yang ada. Mungkin but selektif lah. Saya harap kementerian-kementerian yang dikurangkan perbelanjaan dia, jangan pula contoh macam ubat tidak cukup. Ya, pastikan. Ya, ada sektor-sektor yang lain yang kita boleh juga targetkan, bukan hanya kesihatan, bukan hanya pendidikan. Yang belanja 470 bilion itu. Mana dia? So, ya mungkin Dato' Sri kalau saya boleh check in kan tadi, Dato' Sri sebut tentang kita punya kepentingan untuk laksanakan pemotongan bajet ataupun penjimatan supaya kita dapat kurangkan bebanan kerajaan. So, kalau mungkin Dato' Sri boleh perincikan serba sedikit tentang apa sebenarnya sektor yang mana kita boleh lakukan langkah penjimatan. Sebab bila kita bercakap tentang sektor kesihatan, sektor pendidikan tinggi, ini semua adalah sektor yang kritikal yang sememangnya memerlukan perbelanjaan yang besar. Mungkin kerajaan yang ada pada hari ini mereka kurangkan sedikit. Oleh kerana itu bukan menjadi keutamaan. Mungkin buat bangunan. Kan? Yang tertentu keadaan-keadaan dia untuk mau kurangkan. Mungkin dari segi kesihatan saya pun tidak tahu. Kita kena menyelami mana sektor di kesihatan yang dikurangkan itu. Okay, Datuk, kalau saya boleh check in lagi kan, Datuk. During your time, Datuk jaga Menteri Perdagangan Dalam Negeri, Perpaduan dan Pembangunan Luar Bandar kan? Dan during your time juga sebagai Menteri, kita pun ada juga krisis. Contohnya 2014 harga minyak jatuh. Jadi, during your time, masa jaga kementerian tu, Datuk ada buat revision ke juga on the perbelanjaan kementerian? Dan apa yang Datuk potong daripada kementerian? Kita memang ada dari segi untuk pastikan oleh kena kadang-kadang itu menjadi masalah. Contoh macam bila beras. Satu contoh. Pasal kita banyak, masalah gula pun banyak. Di Sabah dulu kan. Rio pasal tidak cukup beras, tidak cukup gula. Jadi bila saya lihat macam mana kita kurangkan. Salah satu pendekatan yang saya gunakan, saya berhubung dengan Panglima Angkatan Tentera. Jadi saya tidak gunakan private kapal. Membawa beras, membawa tepung, membawa gula daripada Semenanjung itu, saya gunakan kapal tentera. Pasal masa saya Timbalan Menteri Pertahanan, ada kapal yang datang ke Sabah, ke Sarawak, kosong. Oh, okay. Tapi bila daripada Sabah dan Sarawak, dimuatkan pasal ada rotation tentera ini. Jadi barang dia, orang dia mengangkut barang. Jadi saya beritahu dengan waktu itu Dato' Najib, penjimatan. You reduce daripada kapal itu betul lah, daripada Port Kelang ataupun daripada Pangkalan Tentera Lumut, kosong untuk tentera kita nak bawa dorang balik ke Semenanjung, masakan kita tidak isi barang. Jadi penjimatan berapa juta itu, kosnya itu. And that is one example, ada lagi lah yang kita boleh lakukan seperti yang saya nyatakan bagaimana untuk mengurangkan. Ya, saya dapati contoh macam diesel, smuggling. How do you curb smuggling? That pasal bila harga diesel meningkat, lepas itu bukan hanya harganya meningkat, tapi kita subsidize. Jadi subsidi itu meningkat perbelanjaan dia. Tapi dalam pada itu, bila harga murah, banyak yang itu yang saya beritahu tadi, penyeludupan. Kan? Jadi saya waktu itu Menteri Dalam Perdagangan Dalam Negeri, saya pergi utara. Satu di Kedah, satu di Kelantan.
Jadi bila saya di kedai tu, saya cek stesen minyak. Ada 7 stesen minyak di Kelantan dengan Kedah. Dan saya buat lawatan, lepas itu ada stesen minyak itu dipping stick namanya, yang digunakan untuk cek sama ada berapa liter lagi minyak di bawah ini. Saya di situ, di kedai itu. Lepas itu saya tunggu. Lepas itu saya dip dia kosong, tidak ada minyaknya. Kurang lah. Lepas itu saya tengok cek, tapi saya cek buku. Wah, last month berapa ribu liter di Kelantan, di Kedah. Lepas itu bila kita buat dipping, saya tunggu situ, duduk situ 3 jam. Jadi orang tengok, apa menteri menunggu sampai 3 jam ni? Jadi lepas itu saya balik pergi pejabat dan saya maklumkan, panggil orang peniaga yang ada, jangan buat lamaran. Saya bilang batalkan lesen. 7 stesen minyak itu daripada Kedah, daripada Kelantan, saya batalkan. Beli minyak di Alostar, beli minyak di kawasan-kawasan di Perlis yang berhampiran dengan sepadan, tidak perlu di kawasan-kawasan. Pasal apa? Rupanya tangki minyak itu tidak diturunkan minyak di tempat dia punya penyimpanan itu. Lori itu jalan. Lori itu dibawa keluar. Oh, Jadi berpusing. Jadi itu yang kita ketirisan. Ketirisan lah. Jadi kita kena enforcement ni bukan senang. Jadi itu di antara banyak, ada lagi penjimatan lah yang kita lakukan. Contohnya macam saya sebut tadi, kapal yang kita gunakan, ya. Lepas itu kita galakkan. Macam contoh, ayam kita import, telur pun kita import, Sabah ini. Tapi kita galakkan industri-industri yang tanam, pelihara ayam. Di Tawau sudah ada, dululah digalakkan. Ada satu di antara mereka dari awal lagi tu, peniaga-peniaga macam Tahir Picu namanya, peniaga ayam di Tawau. Jadi kita galakkan mereka tanam, ya. Kalau di kawasan di Papar ini ada satu, si George, ya, Ketua UMNO Bahagian Warisan, ya, galakkan mereka untuk ternak ayam, keluarkan. Pasal dalam bidang ekonomi is production. Kalau dikeluarkan, kosnya tidak tinggi, tapi kita keluarkan dalam negara kita, tempat kampung kita, saya ingat harganya is a basic tools economic. Oversupply, price will go down, ya. Tapi jangan pula dalam keadaan yang kita katakan kalau terlampau harga itu menurun, itu deflation itu. Deflation ini susah itu. Ada kesan dia, inflation pun ada kesan, tapi rate-nya mesti, kadarnya mesti manageable rate. How do you manageable rate of inflation? Mungkin 2%, 3% is okay. Tapi it must be realistic on the ground. Jangan pula rate-nya 2%, 3%, tapi di bawah ini, wow, dulu harga telur satu itu mungkin RM10 satu papanan. Ya, sekarang kemarin saya pergi pasar 16.50 sen. Kalau di Semenanjung RM7, RM98. Kenapa ada perbezaan dia? Kos dia Semenanjung murah, kenapa di Sabah ini? Pasal itu kita kena galakkan, ya. Kita keluarkan tanam sayur, kita keluarkan ternak yang ada ni supaya industri kita suburkan pengeluaran barang-barang keperluan seharian untuk memberikan kita dapat sustain. Bukan hanya harganya, bahkan juga supply dia tidak dibebankan rakyat yang ada, tapi kita tahu bahawa ini akan mendapat peluang pekerjaan. Kalau banyak industri ayam contohnya, ada pengeluar di sini, ada peniaga di sini. Bukan setakat peniaga, job opportunities deh. Okay, betul. Itulah tadi geng terpesona dengan apa tu kita pula kena ceramah ekonomi kan. Tapi it's a very interesting dengar someone yang apa tu menteri apa yang sudah Datuk Seri buat pada masa lalu, especially bab kapal tu. Betul kan? Yeah. Kalau kapal kosong boleh bawa barang sini, at least you can do some savings lah. Jadi mungkin kita take a break sekejap. Yeah. So kepada penonton di luar, seperti biasa TV Teh Tarik, jangan lupa like, jangan lupa komen, jangan lupa share dan jangan lupa subscribe. Okay, so kita kembali lagi selepas ini. Kali ini kita akan bukan juga bantai Datuk Seri lah, kita akan tanya lah lebih details berkenaan dengan ekonomi Sabah. Jom.